Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada tuan-tuan, puan-puan yang berada di luar sana. Nama saya Haji Musni. Saya nak beritahu bahawa dalam usia saya hampir 60 tahun ini, saya sentiasa menghadapi beberapa penyakit, khususnya berkenaan dengan lutut, pinggang, bahu dan sebagainya. Jadi saya ada terima cadangan daripada seorang kawan mencadangkan untuk saya gunakan produk daripada Titan, ya, iaitu tali pinggang untuk meredakan sakit pinggang dan sebagainya. Bila saya dah pakai, alhamdulillah saya tengok banyak kesan dan sakit yang dihadapinya pun agak kurang. Jadi saya cadangkan kepada rakan-rakan di luar sana supaya kalau sekiranya mempunyai sakit yang sebagaimana saya nyatakan tadi, datanglah. Kita boleh tengok dulu, buat demo dulu di Python Jawangan Bukit Indah ini. Mudah-mudahan ianya dapat membantu tuan-tuan, puan-puan yang di luar sana dalam menyelesaikan masalah yang dihadapi. Sekian, terima kasih.